Untuk 24, diagram 3, diagram 8 shows a straight line PQR with gradient 3. Gradient 3 ni apa? M. So pakai lah formula M. Ni kan 6 kan dengan K kan? This is X1, ni Y 1. Ni ni koordinat dia apa? Koordinat dia X2, Y 2. So M equal to Y2 minus Y1 over X2 minus X1. M, M ni negatif 3 kan? So 3 equal to Y2 u 0 minus Y1 u K over Syamil. Yeah. X2 minus X1. So 2 minus 6. 2 minus 6 dapat negatif 4 kan? Ni negatif K kan? Yeah, slow sikit je, slow sikit. Lepas tu ada fraction kan? So dapat K sama dengan 12. Oh.